Assalamualaikum, salam hormat Bisturuh lagi menerusi Inklusif. Saya Wan Syahrina, anda sedang menyaksikan saluran TV1 RTM. Dan bersama-sama saya malam ini adalah yang berhormat Datuk Seri Alexander Nantalinggi, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ewal Pengguna. Apa khabar Datuk Seri? Oh, baik, terima kasih. Terima kasih juga kerana bersama-sama kami. Saya kira mungkin kita boleh mulakan terus sahaja dengan perkara yang signifikan untuk, untuk hampir kesemua rakyat Malaysia sekarang ini, iaitu sambutan musim perayaan Aidilfitri. Yang kali ini datang dengan... Sam jangkaan yang tinggi high expectation kat mm -hmm. sering saya kira mungkin um, ianya kerana inilah yang paling hampir dengan keraian uh, yang kita biasa sebelum kita kenal mm -hmm. Covid-19. Mm -hmm. Seminggu sebelum raya jalan sudah sesak di semua tempat. Tempahan hidangan raya ni katanya dah tutup lebih awal uh, mm -hmm. ya daripada biasa. Jadi um, kementerian sendiri melancarkan op spantau untuk memantau um, harga barangan di pasaran terutamanya harga-harga kawalan uh, sepanjang Ramadan. Jadi kalau mungkin kita boleh tahu terlebih dahulu tentang itu, perkembangan pelaksanaan Ops ok Pantau sepanjang Ramadan. Ya memang betul kita telah lancarkan yang kita panggil Ops Pantau ini hmm. dengan tujuannya untuk kita nak memastikan uh, bekalan barangan keperluan sentiasa ada di pasaran hmm. dan juga kita pantau supaya harganya di tahap yang munasabah itu yang penting dan kita pantau juga uh, bagaimana apa uh, kelancarannya uh, buat peniagaan uh, dan juga uh, kita menjaga pengguna juga hak-hak uh, mereka ni. Hmm, hmm, Betul Ops Pantau ni penting. Sebesar mana uh, sebenarnya kapasiti kementerian keluar untuk bekerja sepanjang bulan Ramadan ini untuk Ops Pantau? Dalam Ops Pantau ini, kita memang ada um, kuasa kita ada 2200 lebih dan juga kita ada pegawai yang kita panggil pegawai pemantauan harga mm -hmm. dan uh, ofspantau ini kita laksanakan di lokasi-lokasi yang tumpuan ya eh, iaitu bazar Ramadan mm -hmm. sekarang ada bazar Ramadan dan pasar awam, pasar basah, pasar besar, hypermarket dan uh, premises runcit dan sebagainya. Jadi fokus pemantauan ini adalah kepada bekalan barangan mm -hmm. ya itu dan harga barang dan juga Uh, jualan murah yang diadakan uh, dan penjualan uh, barangan tiruan yang mungkin ada juga, jadi kita pantau supaya uh, barangan tiruan ini tidak sepatutnya dijual. Dan pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan ni dan <coughs> juga kita pantau ya, sebab kita dah laksanakan dan uh, uh, barangan halal dan juga uh, pematuhan kepada SOP mm -hmm. uh, yang masih uh, Berguasa eh, di bawah ah, Akta Pencegahan dan ah, Pengawalan Penyakit Berjangkit eh, 1988 Akta 342 Pematuhan itu ada ah, terangkum dalam ah, apa kita nak pastikan dalam Aus Pantau ini mm -hmm. <coughs> dan ah, kalau saya boleh kongsi lebih lanjut dengan ah, maklumat lebih terpinci pada 3 April 9, ah, tahun ah, sehingga 23 April 3 sehingga 23 bulan April uh -huh. uh, tahun 2022 ini ...76,603... pemeriksaan ke semua premis uh, yang kita periksa di seluruh negara wow. telah dibuat. Mhm. Uh -huh. Dan 440 kes uh, telah dihasilkan atas uh, pelbagai kesalahan. Jadi kompaun sebanyak um, 111000 Uh, ringgit, ya, telah uh, dikenakan dan nilai rampasan, ya, iaitu itu sebanyak 325,723 ringgit uh, kita telah apa, uh -huh. uh, bahan, bahan yang kita dah rampas nilainya. Uh -huh. Jadi, observasi ini bukanlah untuk mengenai uh, sesiapa pun, tetapi uh, untuk mendidik peniaga uh, supaya uh, lebih beretika dan inilah amanah yang dipikul kami di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna mm -mm. untuk mengelakkan menggalakkan menegakkan keadilan dan juga undang-undang. Mm -hmm. mm. Kalau kita bercakap tentang keberkesanan Ops Pantau ini mm -hmm. Dato Sri, mengapa sepertinya masih ada kes-kes manipulasi harga? kemun ya, manipulasi ini mungkin tak mampulah kita nak elakkan 100% sebab negara kita besar premisi sebanyak dan amin aktiviti peniaga memang banyaklah. Jadi yang manipulasi harga tidaklah menyeluruh mm -hmm. di semua ataupun ke semua barangan dan lokasi ya. Tapi adalah fakta-fakta tertentu ya kenaikan harga ataupun mengapa harga naik bejeri manipulasi ini sebab uh, saya telah katakan tadi kita akui ada mak uh -huh. itulah kita buat pencegahan. Jadi faktor kenaikan harga uh, yang dikatakan uh, harga ini dimanipulasikan. Jadi kita harus tahulah uh, faktor yang me apa menyebabkan kenaikan harga boleh uh, kita boleh katakan cuaca uh -huh. ya. Uh, spekulasi uh -huh. ini juga kenaikan harga bahan mentah terutamanya dari luar negara di mana kita import dari mereka ini. Dan juga nilai tukaran mata wang. Sekarang mata wang kita agak menurun berbanding dengan mata wang asing. The charge import juga. Dan juga perubahan cuaca dan permintaan dan pengeluaran memang menyebabkan terkenaikan harga. Jadi berdasarkan data uh, maklumat yang diterima daripada penguat kuasa seperti uh, mana telah saya nyatakan sebentar tadi mm -hmm. itu uh, boleh dikatakan Ops Pantau berjaysalah dalam mengawal tindakan kenaikan harga sewenang-wenangnya uh, oleh peniaga yang tidak beretika mm -hmm. sebab tu kita mendapatkan maklumat-maklumat uh, dan juga compound yang telah kita kena rampasan yang telah kita buat. Okey, um, saya ingin merujuk kepada satu kes tular berkenaan dengan uh, peniaga ayam hmm. yang dikompaun kerana uh, uh, menggunakan atau menetapkan harga yang lebih daripada harga yang sepatutnya daripada had dan uh, pesalah mendakwa bahawa mereka hanya mengambil untung 20 sen sahaja. KPDNHEP mengatakan peniaga berkenaan memanipulasi uh, tanda harga uh, kepada pembeli serta tidak uh, memaklumkan pula siapa pembekal. Jadi sejauh mana sebenarnya debat ataupun perkara-perkara seperti ini antara kementerian dan pesalah memberi kesan kepada kawalan harga ataupun mungkin ya. akan membina persepsi kepada kementerian? Kes itu seperti mana yang telah disebutkan tadi, ya, Aa, yang tertentu adalah kes boleh dikatakan terpincil. Lah. Kami di Kabinet Spis sentiasa terbuka untuk berbincang, tidak ada masalah untuk berbincang. Dan the, Sebenarnya saya telah dimaklumkan peniaga yang terlibat aa, telah diminta untuk memberi kerjasama lah, aa, semasa anggota penguatkuasaan aa, menjalankan siasatan. Nah, tetapi peniaga itu menolak, aa, tak tahulah sebab-sebab yang tahu sendiri. Ya. Jadi disebabkan ada laporan dari pengguna aa, dan siasatan yang dijalankan juga aa, jelas menunjukkan ada kes ya. Jadi kita ambil tindakan dengan uh, mengenakan compound. Kemudian pada dalam negeri dan pengguna perlu juga jaga kedua-dua pihak. Hmm. Ya, iaitu kita jaga peniaga, juga kita seharusnya menjaga peniaga, pengguna. Dan nah, hmm. peniaga dan pengguna. Sebab hmm. ya memang kita jaga pengguna, tapi peniaga kalau kita tak jaga, mereka boleh terjejas juga. Hmm. Kalau mereka terjejas Uh, peniagaan mereka boleh tutup dan pekerja-pekerja mereka yang mengharapkan pekerjaan yeah. dalam peniagaan itu, jadi kita harus jaga dua-dua pihak. Hmm. Yeah? Mm -hmm. Jadi, okay. ya lah memanglah uh, dalam dunia ini media sosial ini, uh, um, pastinya lah sedikit sebanyak isu ini memberi imej buruk kepada kementerian. Yeah? Saya akui, tetapi ada, adalah tidak adil lah. Uh, Uh, untuk menyalahkan penguasa kerana uh, pendekatan untuk menyiasat uh, tidak mendapat kerjasama dari daripada peniaga. Mm -hmm. Kami sangat memerlukan um, kerjasama dari pihak uh, yang berkaitan peniaga mm. uh, dalam hal ini. Kalau mereka tak tampil ke depan, tak bantu beri maklumat yang tepat, bagaimana kami boleh uh, membuat kesihatan yang lebih adil dan tepat, ya? Jadi itu sangat penting nah, yang itulah hanyalah uh, insiden itu sahaja ya yeah. jadi tetapi cerita sebaliknya tidak menjadi itulah hmm. jadi uh -huh. saya tidak uh, rasa ini memberi kesan atau memberi persepsi buruklah kepada kami di KPDNSP uh, atau skim kawalan harga uh, kerana ini jelas menunjukkan kementerian komited untuk uh, melaksanakan undang-undang yang telah ditetapkan itu yang penting bagi kami untuk kami menjalankan tugas kami menjaga hak pengguna dan juga menjaga Peniaga. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik, uh, satu lagi uh, yang menarik perhatian ramai ialah pertelagahan kenyataan antara KPDNHCP dan juga CAP, Satuan Pengguna Pulau Pinang. Uh, uh. CAP mendakwa bahawa harga sayur naik tapi KPDNHCP kata uh, sebaliknya. Kenyataan siapa yang benar sebenarnya dan dan uh, apa bentuk pembuktian yang boleh dilakukan antara KPDNHCP versus CAP ini? Ya, kita sentiasa boleh bekerja dengan sesiapa yang benar pihak termasuklah konsumer Association of Penang. Okay. Okay. Yang penting apa sahaja isu itu mestilah lah berasaskan kepada uh, kebenaran ya. Jadi ya perlu difahami uh, perbandingan harga ini <coughs> um, dibuat uh, tidak menyeluruh ya dan hanya tertumpu kepada uh, satu lokasi sahaja mm. oleh Cap ini okay. ya, Konsumen Association of Penang. Uh, ini tidak menggambarkan keadaan sebenarnya di seluruh negara. Okey. Seperti laporan uh, Consumer Association itu CAP ya. Uh, Consumer Association Penang ya. Ia hanya dibuat atau uh, di premise basah-basah di Pulau Pinang hmm. sahaja. Uh -huh. Ya. Jadi di Kementerian ini, KPDNHP, kami mempunyai bahagian uh, yang khusus uh, yang membuat pemantauan Uh, dan perbandingan harga melalui program pemantauan harga mm -hmm. dan uh, iaitu ada bahagian harga barangan negara mm. ha? BHBN yang kita panggil dan melalui program ini uh, data dikutip setiap hari mm. di sekitar 1,500 uh, premis seluruh negara yang merangkumi pasar-pasar pasar raya kedai runcit dan pasar mini yang kita pantau yang kita apa pergi untuk mendapat maklumat. Jadi lebih kita lebih menyeluruh di seluruh negara ini. Jadi berdasarkan pemantauan harga yang dilaksanakan setiap hari oleh pegawai pemantau harga PPH KPDN HB ini, tren harga bagi barangan basah uh, adalah tidak menentu lah ataupun dia sangat volatile. tahu. Khususnya bagi sayuran yang tidak um, tahan lama dan mudah rosak ya. Mm -hmm. Jadi pergerakan harga ini banyak dipengaruhi oleh faktor seperti uh, kenaikan kos input seperti kos pekerja, mm hmm. kos uh, logistik termasuklah uh, baja ya. Permintaan dan penawaran serta keadaan cuaca. Jadi kita seharusnya mengetahui pelbagai uh, faktor yang uh, boleh uh, mengibatkan kenaikan harga ataupun mempengaruhi kenaikan harga barang. Ya. Baik, dalam hubungan dengan itu, sebelum kita berakhir mungkin uh, sedikit uh, perkembangan juga kalau boleh kita tahu uh, kerjasama antara KPDN dan dan MAFI Kementerian Pertanian uh, dan uh, industri makanan terutamanya ataupun khususnya untuk perbekalan semasa musim perayaan ini. Musim perayaan ini memang kita di KPDN JP kita mengawal harga dan juga kita memantau keberadaan aa, sesuatu barangan tu, ya. Jadi um, keluarannya seperti ternakan, sayur-sayuran ya yang ditanam tu dan mungkin ikan, ha, ah yeah. ya, yang ditangkap oleh nelayan tu, itu di peringkat maupun mm -hmm. ya mereka ni <coughs> dari segi bekalan. Sebab itu kami di KPP ini seharusnya bekerjasamalah. lah. ...dengan agensi kementerian mafi... ...dan agensi-agensi di bawah mafi. Jadi uh, sebab itu uh, apabila ada masalah di peringkat apa uh, bekalan... Mm -hmm. ...kami berhubung dengan uh, mafi mm -hmm. dan juga agensi-agensi... ...kami selalu boleh buat urus untuk memantau mengapa... ...atau memahami keadaan di peringkat bekalan. Jadi macam kita letakkan skim harga maksimum musim perayaan ini. Sebelum kita buat itu, letakkan di tahap mana harga untuk pelbagai item yang tersenarai itu, kita memang sudah ada melibat urus menggunakan apa kaedah untuk ah jabatan kuasa kecil lah bersama yang ini bukan pada tahun ini saja. Tahun-tahun dulu pun setiap tahun kita buat begini. Bukan kami di peringkat kementerian SP sewenang-wenang sesuka kami saja untuk meletakkan apa harga kepada harga maksimum kepada barang-barangan tertentu itu. Sebab kita banyak berapa libat urus, berbincang, konsultasi dengan agensi dan pihak lain. Hmm. Baik, um, mungkin secara ringkas uh, Dalam masa seminit Kalau boleh, Datuk Sri rumuskan kepada kita Cabarannya untuk KP dan CP Untuk musim perayaan kali ini Dengan segala perkara yang Menjadi jangkaan ramai ini Memang um, Kita tahulah Setiap tahun menjelang uh, Perayaan Aidilfitri Ataupun uh, perayaan-perayaan yang Di negara kita banyak perayaan hmm. uh, yang uh, Dalam satu tahun kita di KPJCP dah sebulan sebelum pun dah apa uh, mengaktifkan, bergerakkan jajaran kuasa kecil kita untuk kita pantau sebelum kita buat lemba urus bersama agensi-agensi yang lain dan juga lepas itu kita buat uh, rundingan dan kita letak inilah tekanan kami sekarang tetapi jangan risaulah kerana kami telah buat yang sepatutnya dan yang terbaik dalam beberapa minggu ini lepas dan saya telah wartakan aa, skim harga maksimum musim perayaan untuk Aidilfitri ya. mm -hmm. jadi saya berharap dengan adanya ini Harga barangan adalah terkawal yang lebih-lebih lagi yang penting untuk kegunaan masa kita meraih hadir fitri. Mm -hmm. Dan memberikan manfaat untuk semua pengguna. Yeah. Terima kasih, untuk Seri, kerana bersama-sama kami menerusi Inklusif untuk seri satu ini. Yeah. Uh, dan pada waktu yang berbeza, Tuan Seri akan kembali bersama-sama dengan saya, Munawar. Baik, uh, di sini saja kita uh, bersua. Terima kasih untuk anda yang setia menonton Siri Inklusif juga. Saya Wan Syarina, jumpa lagi pada lain masa.